بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Hadis yang ketiga, al-haya'u minal iman. Bab sifat malu itu bahagian daripada al-iman. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam marra ala rajulin minal ansar wa huwa ya'idhu akhahu fil haya'. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'hu fa innal haya'a minal iman. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui seseorang sedang menasihati saudaranya berkenaan dengan sifat malu. Lalu baginda Rasulullah berkata, biarkan orang itu bercakap tentang malu karena sifat malu adalah bahagian daripada al-iman. Karena sifat malu bahagian daripada al-iman. Al-haya'u minal iman. Al-imanu bid'un wa sab'una syu'bah. Iman itu lebih daripada 70 bagian. Di antaranya al-haya', sifat malu. Apakah itu sifat malu? Al-Imam Al-Junaid mengatakan bahwasanya sifat malu itu adalah ru'yatul ala wa ru'yatut taghsir. Fayatawalladu bainahuma halatun tusamma al-haya'. Al-Imam Al-Junaid salah seorang ahli at-tasawuf. Dia mengatakan malu itu adalah ru'yatul ala. Orang melihat kepada besarnya nikmat Allah. Kemudian wa ru'yatut taghsir. Dan orang yang melihat kekurangan kepada dirinya di dalam menunaikan hak nikmat Allah. Akan lahir daripada dua sifat ini, sifat malu. Yang pertama, ru'yatul ala, melihat kepada besarnya nikmat Allah. Melihat besarnya nikmat Allah bergantung kepada siapa dan ilmu ma'rifat orang yang melihat. Bila mana orang yang melihat nikmat Allah daripada segi sihat, maka dia akan melihat nikmat Allah sihat saja. Orang yang melihat nikmat Allah daripada segi sudut gaji tinggi, maka dia akan melihat nikmat Allah terletak kepada gajinya sahaja. Orang yang melihat nikmat Allah subhanahu wa ta'ala dalam kenikmatan dalam keduniaan, maka dia akan terhad memahami nikmat Allah dalam hal keduniaan. Tapi orang yang melihat nikmat Allah dalam segala keadaan, termasuk nafas yang kita bernafas, termasuk jantung yang bergerak, termasuk kedipan mata yang berkedip, termasuk nikmat tidur, termasuk segala apa yang berlaku, sehingga kita akan mengakui bahwasanya agak teramat besar nikmat yang Allah berikan kepada kita, maka kita akan melihat kekurangan kita di dalam menginsafi nikmat tersebut, kerana tidak mampu seorang pun mensyukuri semua nikmat. Mungkin seseorang boleh mensyukuri nikmat harta dengan mengagihkan nafkah kepada yang wajib, zakatnya, lalu buat kebajikan yang lain, nikmat syukur, ini syukur dalam harta. Tapi siapa yang boleh mensyukuri nikmat syukur dalam nafas? Siapa dapat mampu mensyukuri nikmat syukur kepada jantung yang bergerak? Nah, dikata nafas ini berhenti sekejap, aku nak bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala, tak mungkin. Nafas akan terus berjalan. Walihada Imam Hasan al-Basri mengatakan, anfasuka thalatha. Nafas kamu ada 3. Nafas yang dah lepas, kamu akan disoal untuk apa kamu bernafas. Yang kedua, nafas yang sedang kamu bernafas, hendaklah kamu sedar dipergunakan untuk apa kamu bernafas. Yang ketiga, nafas yang akan datang, yang kamu tak tahu akan bernafas atau tidak. Perkiraannya di dalam muamalahnya kepada Allah melalui nafasnya, apatah lagi seluruh kegiatan keseharian. Oleh karena demikian, Sayyidina Dawud alaihi salam berkata kepada Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, aku tidak mampu bersyukur kepada engkau. Sebab kalau aku bersyukur kepada engkau dengan mengucapkan alhamdulillah atas nikmat apa saja,
Kalimat alhamdulillah itu dah merupakan tambahan nikmat daripada engkau, yang aku patut bersyukur akan nikmat alhamdulillah. Kalau aku mengucap yang kedua alhamdulillah untuk yang pertama, maka yang kedua adalah nikmat juga daripada engkau untuk mensyukuri nikmat alhamdulillah yang kedua, dan seterusnya seperti itu. Aku tidak mampu bersyukur kepada engkau. Allah menjawab, ya Daud, awama alimta idza ajasta an syukri faqad syakartani. Wahai Daud, tidakkah kamu tahu kalau kamu sedar dirimu lemah untuk mensyukuri hak syukur nikmat aku, kamu sudah bersyukur kepada aku. Yakni syuhudut tagsir, syuhudut taksir, menyaksikan diri kita kurang di dalam memenuhi hak syukur nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana aku dah bersyukur kepada Allah, tengok aku guna, Anda belum bersyukur. Syukur Anda itu nikmat yang Anda mesti bersyukur juga. Sampai bila-bila tak seorang pun mampu menunaikan hak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, pengakuan akan ketidakupayaan mensyukuri hak nikmat itu adalah hakikat syukur seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bila mana seseorang melihat dirinya serba berkekurangan memenuhi hak syukur nikmat, akan punya sifat malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana? Adakah aku sebagai hamba yang diberikan segala pemberian oleh Allah, kemudian aku belum lagi dapat memenuhi hak syukur Allah, lalu akan aku derhaka kepada Allah, aku bermaksiat kepada Allah, aku lawan kepada Allah, aku tak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia kalau bagi nikmat kepada orang lain, orang itu tak ingat kepada kita, tergores kita punya perasaan, tak ingat jasa baik aku kepada dia. Lalu bagaimana dengan Allah Subhanahu wa taala yang bagi segala-galanya kepada kita? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak menghitung jumlah bilangan nikmat Allah, kamu tidak akan mampu. Oleh karena demikian, Al-Imam Al-Junaid mengatakan rukun ataupun definisi ataupun macam mana seorang itu punya sifat malu adalah dengan dua perkara: mengakui kebesaran nikmat Allah terhadap dirinya. Yang kedua adalah menginsafi akan kekurangan dirinya menunaikan hak syukur nikmat tersebut, maka akan lahir sifat malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Qadhi Iyad mengatakan bahwasanya walaupun sifat malu itu adalah bahagian daripada gharizah. Gharizah sifat semula jadi. Semua orang punya sifat malu. Tak seorang pun tak punya sifat malu. Termasuk orang kafir pun juga punya sifat malu. Abu Sufyan pernah berkata ketika ditanya oleh Hercules, aku nak tanya kepada kamu soalan dan kamu jawab dengan jujur. Maka dia kata apa? Kalau bukan oleh kerana aku khawatir malu dengan berkata dusta, aku akan dusta. Tapi dia malu untuk dituduh sebagai pendusta, maka dia tak berdusta. Sifat malu itu sifat semula jadi ada kepada manusia, punya sifat malu. Akan tetapi sifat semula jadi itu akan berubah menjadi satu ibadah kalau seseorang melahirkan sifat malu dengan niat untuk menjadikan kesempurnaan iman atau mendapatkan bahagian daripada iman melalui sifat malu. Akan berbeza kedudukan malu itu bila mana secara gharizah, fitrah, jibillah, tabi'ah, dengan orang punya sifat malu dengan adanya niat nak mengambil bahagian daripada iman. Oleh karena demikian, sifat malu yang merupakan bahagian daripada iman tidak relevan, tidak berlaku kepada orang yang malu untuk menyampaikan kebenaran. Walaupun terkadang di situ ada orang malu juga untuk menyampaikan kebenaran. Orang nak tegur orang yang lebih tinggi daripada dia, atasannya ke, atau big boss ke, atau siapa saja. Dia buat salah, kita bawahan, nak tegur, malu aku. Ini bukan malu bahagian daripada iman, tapi ini adalah malu yang tidak menjadi tuntutan atau bukan bahagian daripada al-iman. Lalu apakah malu yang merupakan bahagian daripada iman? Malu yang merupakan bahagian daripada iman adalah sifat malu yang mendorong seseorang untuk berbuat taat, dan sifat malu yang mendorong seseorang untuk menghindarkan diri daripada perbuatan maksiat. Aku taat karena aku malu kepada Allah, diberi segala-galanya aku tak taat kepada Allah. Yani macam orang diberi beasiswa untuk pergi belajar, semuanya dipenuhi, takkan dia nak hampakan balik kepada berjumpa dengan orang yang bagi beasiswa dengan dia dengan tidak sukses di dalam belajarnya. Maka dia malu untuk berjumpa dengan
orang yang memberi kepadanya. Maka dalam hal ini malu adalah sifat yang mendorong seseorang untuk berbuat taat dan sifat yang mendorong seseorang untuk menghindarkan diri daripada perbuatan al-ma'siyah. Baginda Rasulullah menyebutkan tentang sifat malu ini dengan berbagai macam sebutan. Baginda Rasulullah bersabda, al-haya'u minal iman. Sifat malu bahagian daripada iman. Baginda bersabda, al-haya'u la ya'ti illa bi khair. Sifat malu itu tidak mendatangkan kecuali perkara-perkara yang baik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga punya sifat malu, innallaha hayyun karim. Allah itu punya sifat malu. Idza maddal abdu yadayhi an yuruddahuma sifra. Allah malu untuk menghadapi seseorang yang menadahkan tangan kepada Allah, akan dikembalikan tangan itu tangan kosong. Malu. Macam mana kita ada orang minta-minta segan atau malu, dia balik tangan kosong. Allah Subhanahu wa taala bila melihat kepada seorang hamba menadahkan tangan, Allah malu untuk kembali tangan itu kosong. Artinya Allah akan berikan permintaan orang yang meminta kepada Allah. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, innallaha la yastahyi minal haq. Allah tidak malu untuk menyampaikan, memberikan perumpamaan yang benar. Ada sifat di situ adalah Allah tidak malu. Dalam hal ini adalah sifat yang sesuai, bukan sama dengan manusia. Bila mana kita bercakap tentang sifat-sifat yang ada pada manusia dinisbahkan kepada Allah, bukan artinya sama dengan manusia. Allah adalah Allah, tidak sama sifatnya kepada manusia, walaupun lafaz sifat itu adalah sama. Wa hakadha. Ini beberapa perkara yang bersifat dengan sifat malu. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Muslim dikatakan, baginda Rasulullah asyaddu hayaan minal adra'i fi khidriha. Nabi sallallahu alaihi wasallam punya sifat malu, lebih pemalu daripada seorang anak dara yang berada di dalam biliknya. Yani sifat pemalunya Nabi itu adalah dinampak daripada perbuatan baginda Rasulullah, sehingga orang akan paham keadaan Rasulullah suka atau tidak daripada mukanya akan nampak. Sebab Nabi nak tegur kepada orang, Nabi malu. Tentunya bukan dalam hal ma'ruf dan mungkar. Kalau dalam hal ma'ruf dan mungkar Nabi tegas dalam hal ini. Tapi dalam hal-hal yang mungkin boleh menyentuh perasaan orang lain, yang akan tergores bila mana Nabi bercakap, maka Nabi SAW malu untuk menegur kepada orang itu. Nabi tahan. Dan ini adalah sifat baginda Rasulullah SAW. Kata as-sahabah, kita akan nampak apa maksud Nabi yang ada di dalam melalui mukanya. Sehingga dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang sifat malunya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi berkahwin dengan Siti Zainab. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum wala ila ta'amin ghairi nadhirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu. Kemudian wala musta'nisina li hadits wa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadits inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi minal haq. Hari perkawinan Rasulullah dengan Siti Zainab, kemudian mereka para sahabat datang meraihkan walimatul ursi. Sebahagian daripada mereka yang dah makan, ada yang balik, ada 5-6 orang tak balik, duduk sembang terus, dah makan dah di rumah Nabi SAW. Sementara Nabi wala musta'nisini li hadith. Masa itu Nabi tak ada dalam keadaan seronok nak bercakap, sebab itu adalah hari perkahwinan Nabi Muhammad SAW. Nabi tidak seronok bercakap, tapi Nabi duduk ulang-alik, masuk dalam, keluar balik, masuk dalam, keluar balik. Apa itu? Sifat yang ditunjukkan oleh Nabi. Malunya Nabi nak tegur kepada mereka, dah makan baliklah. Tapi tidak terungkap sebab Nabi malu nak menegur. Wala musta'nisina li hadits. Inna dzalikum, sesungguhnya perbuatan kamu duk sembang lama di rumah Nabi itu yu'dhin nabiyya, mengganggu kepada Nabi. Fayastahyi minkum, tapi Nabi segan, malu nak tegur kepada engkau. Wallahu la yastahyi minal haq, tapi Allah tidak malu untuk menegur kepada engkau. Apa teguran Allah? Wa idza ta'imtum fantashiru, kalau dah makan pergi balik sana.
Hakadha sifat yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang sifat malunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga dikatakan dalam sifat malu itu akan melahirkan orang lain malu juga kepada kita. Kita menunjukkan sikap malu kepada orang, maka orang pun akan menunjukkan sikap malu kepada kita. Gal Siti Aisyah berkata, "Ma ra'aitu minhu wa la ra'a minni." Aku tidak pernah melihat aurat Nabi, Nabi pun tidak pernah melihat aurat aku. Ini sifat malu yang ditunjukkan oleh Rasulullah kepada Siti Aisyah melahirkan sifat yang sama daripada Siti Aisyah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni menjaga sifat malu itu walaupun kepada orang-orang yang halal kepada kita. Bahkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang itu bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, auratuna ma na'ti wa ma nadar?" Ya Rasulullah, adakah aurat kami adalah yang kami datangi dan kami tinggalkan, yakni kubul dan dubur? Maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ihfaz auratika, jagalah aurat kamu kecuali untuk istri kamu atau hamba sahaya kamu." Pengecualiannya tentang aurat adalah kepada istri dan juga kepada hamba sahaya. Di zaman itu ada hamba sahaya. Dalam hal ini al-ulama memberikan pembahasan berkenaan dengan hukum melihat aurah. Bagaimana kepada pasangan suami istri. Adalah dalam hadis ini menunjukkan adanya general hukum yang harus ataupun boleh, walaupun afdalnya adalah mengelakkan daripada perkara sedemikian bila mana mengelak daripada hal-hal yang kurang menepati kepada sopan santun. Walaupun hukum dasarnya adalah diperbolehkan karena segala sesuatu yang diharamkan kepada orang lain akan menjadi halal kepada pasangan suami istri, kecuali beberapa perkara yang dihalang dan dilarang oleh asy-syara'. Lalu kata sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, kalau aurat kami hanya boleh untuk pasangan kami, yakni istri dan juga hamba sahaya, bagaimana kalau antara sesama kami, yakni laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan umpamanya?" Terkadang pun orang mungkin zaman dahulu cara pemakaiannya tidak seperti zaman kita sekarang, panas mungkin suasana, kita sekarang ada aircon dan lain sebagainya. Falhasil kata sahabat, "Ya Rasulullah, kalau antara kami saja macam mana? Laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan." Kata baginda Rasulullah SAW, "Bila mana kamu mampu untuk mengelakkan daripada memperlihatkan aurat kamu kepada orang lain, maka jangan kamu tunjukkan aurat kamu kepada orang lain." Artinya tetap tidak dibenarkan walaupun kepada sama jantina, yakni laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan. Kemudian sahabat tanya balik, "Ya Rasulullah, kalau kita sedang bersendirian, tak ada orang?" Apa kata baginda Rasulullah SAW? "Fallahu ahaggu an yustahya minan nas." Allah lebih patut kita malu kepadanya daripada manusia. Apa maknanya? Kita pakai baju pun tak ada perkara yang tidak dinampak oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi nak tunjuk adab sopan itu untuk kita tidak dalam keadaan tidak berpakaian walaupun kita bersendirian. Tetap kita menjaga kita punya aurat walaupun kita bersendirian. Adab sopan kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal uryan." Hati-hati kamu daripada kamu telanjang, yakni tidak berpakaian walaupun dalam keadaan bersendirian. Kenapa? Fa inna, sesungguhnya bersama dengan kamu man la yufarigukum, makhluk yang tidak pernah berpisah daripada kamu, yaitu kalangan daripada malaikat, kecuali dalam dua keadaan, yakni ketika masuk bilik air dan ketika seorang itu lelaki mendatangi kepada istrinya, baru malaikat dia ke tepi pergi tempat lain. Tapi bila mana tidak dalam dua keadaan ini, ada makhluk yang sentiasa memerhati kepada kita. Oleh karena demikian, kita menjaga sifat malu itu juga kepada malaikat yang bersama dengan kita, termasuk malu dengan jin. Macam mana pula malu dengan jin? Dia tak, bukankah sifat jin itu nampak kepada kita, kita tidak nampak kepada jin. Kita
Kalau nak tukar nak tukar baju, kita masuk bilik kunci pintu. Ya kan? Orang yang pergi kedai, mana kedai baju itu, nak tukar baju, nak try baju. Dia buka tengah-tengah situ ke atau masuk dalam bilik? Dia masuk, pasal apa? Malu. Kata baginda Rasulullah meriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib, orang itu kalau membuka baju, ucapkanlah bismillahilladzi la ilaha illa huwa. Kata-kata ini akan menutup pandangan jin untuk nampak kepada kita punya aurat, supaya tidak nampak, jin pun tak nampak. Sebab macam mana kita malu kepada manusia, malu juga kepada jin. Diajarkan adab oleh Nabi SAW. Hanya dengan bismillahilladzi la ilaha illa huwa. Kenapa kita masuk tandas disunnahkan untuk berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Awalnya mengucapkan bismillah terlebih dahulu. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, berlindung daripada jin atau syaitan, al-khubuth wal khaba'ith. Salah satu hikmah daripada baca doa itu adalah masa kita berada di dalam tandas, mandi ke atau apa, sementara orang tidak berpakaian, tak ada sehelai kain yang menutup, maka itu adalah tetap ditutup daripada pandangan jin, karena kita masuk tandas dengan membaca doa. Sampai sedemikian peringkat malu itu diajar oleh Nabi SAW. Jangankan kepada orang lain, jangankan dalam keadaan bersendirian, kepada malaikat dan jin kita diperintahkan untuk malu. Kalaupun malaikat tak ada bersama dengan kita, jin tak bersama dengan kita, fallahu haqqun istahya. Allah lebih patut untuk kita malu kepadanya. Sehingga Allah, baginda Rasulullah merespon kepada orang yang punya sifat malu luar biasa. Dalam hadis ini ada orang bercakap tentang malu. Malu. Orang lain nak menghalang, kata Nabi, biarkan. Dia bercakap tentang malu, biarkan dia bercakap tentang malu. Karena malu bahagian daripada al-iman. Orang yang nak mencegah orang bercakap tentang malu dihalang oleh Nabi. Sebab pentingnya orang itu mempunyai sifat malu. Di antara orang yang punya sifat malu, dan sifat malu itu melahirkan sifat malu daripada orang lain. Setinggi dan sehebat mana seseorang punya sifat malu, akan melangkahi alam lain sehingga makhluk lain pun malu kepadanya. Bukan hanya manusia, makhluk lain akan malu. Dan satu hari baginda Rasulullah SAW duduk. Kemudian dalam duduknya Nabi itu dalam keadaan Nabi menghujurkan kakinya, dan kain Nabi itu naik ke atas sedikit menghampiri kepada pahanya, tapi tidak naik sampai ke paha Nabi, karena paha bahagian daripada al-aurah mengikut mazhab kita Syafi'i, walaupun bukan aurat mengikut pandangan mazhab yang lain. Terlepaslah paha itu aurat atau bukan, lain pembahasan kita punya tajuk. Sayyidina Abu Bakar datang, maka Nabi SAW berada dalam keadaan yang sama dan mengizinkan Sayyidina Abu Bakar masuk. Sembang selesai, Sayyidina Abu Bakar keluar. Lepas itu Sayyidina Umar datang, Nabi pun dalam keadaan yang sama. Lepas selesai bercakap, keluar. Sayyidina Uthman datang, Nabi terus berada dalam posisi yang sopan, yang rapi, dan mengatakan kepada Siti Aisyah untuk mengambilkan kain, lalu diizinkan Sayyidina Uthman bin Affan jumpa dengan Nabi SAW. Lepas balik, kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, Abu Bakar datang, Umar datang, kau tak berubah daripada tempat duduk. Uthman datang, kau berubah posisi, nampak responnya berbeza. Gal, bagaimana aku tidak akan punya sifat malu kepada orang yang malaikat malu kepadanya? Uthman ibnu Affan, sehingga digelari adalah manistahid ilaihi malaikatur rahman, malaikat Allah subhanahu wa ta'ala malu kepada Sayyidina Uthman bin Affan. Sebab apa? Karena sifat malunya Uthman bin Affan kepada Allah, malaikat pun malu kepada Sayyidina Uthman bin Affan. Sikap malu seseorang kepada orang lain akan mengundangkan sikap malu juga daripada orang itu kepada kita. Al-haya'u minal iman.